Eh, apa sal ni? Bawa public toilet kat sini ni? Ha? Apa tu? Bawa public toilet. Ya Allah, orang flavor mango, blackcurrant. Bau kentut, bau kaki, bau toilet. Ha, ni, cuba bau. You public toilet tau. Masalahnya mana-mana pergi orang benci gila bila masuk dengan benda bau. Serius lah. But you have to try the Marlboro ones, bro. Tahu lah. Bawa toilet gila rokok dia. Dah order? No, not yet. Tak boleh. Tak boleh. Tak, nampak sweet. Jangan, jangan. So, 28 lah kan. Bawa lagi, bawa lagi, bawa lagi, bawa lagi. Tak boleh, rambut dia. Okay, sihat tak? Tak ada lah. Handbag ni tak ada glasses. Nak bagi pinjam. Sampai dah ayah kak.